Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi singgah ke channel CM Kaizen. Hari ini cikgu nak sama-sama buat latihan untuk trial SPM pada negeri Terengganu. Ini adalah site yang disediakan oleh cikgu. Saya telah kongsikan link-link trial negeri yang belum buat latihan, boleh gunakan masa yang ada ini untuk menyelesaikan ataupun membuat latihan kendiri, dan ini adalah dalam bentuk Google Form. Dan di bahagian tepi ini juga cikgu ada kongsikan juga untuk latihan menggunakan quizzes. Jadi kita nak buat sama-sama, nak buat latihan sama-sama. Cikgu pun akan cubalah untuk menjawab soalan trial Terengganu. Okey, kalau melalui sistem semakan, sistem semakan bagi keseluruhan latihan yang telah dibuat melalui site yang cikgu kongsikan ini. Okey, kalau kita tengok di sini lebih kurang dah 35,000 calon telah membuat latihan lah menggunakan perkongsian link daripada site Kaizen ini. Okey, contoh, kalau saya semak dekat bahagian bawah tu, saya nak semak untuk latihan yang kita akan buat sebentar lagi, iaitu daripada trial Terengganu. Daripada trial Terengganu, kita tengok berapa ramai yang telah menyiapkan trial Terengganu. Lebih kurang 3,000 lebih calon ataupun pelajar yang telah membuat latihan ini, dan ada antara mereka yang telah mendapat, okay, kalau kita zoom sikit, ada antara mereka yang telah mendapat markah 40 markah. Yang ni tak ketahuan mana sekolah, mana negerinya. 40 markah, bilangan latihan telah dicuba 3 kali percubaan. Yang ni 2 kali percubaan, markah tertingginya 38. Yang ni 2 kali percubaan, markah tertingginya 36. Dan ada jugalah yang mendapat 2 kali percubaan, markah tertingginya 40. Jadi kita bukan nak lihat markah di sini. Kita nak lihat jika kamu mendapat markah yang rendah, kamu boleh cuba berkali-kali kerana melalui Google Form ada soalan dan jawapan yang mana telah ditandakan mana jawapan sebenar pada akhir apabila kamu submit Google Form tersebut. Selepas kamu view score, kamu boleh lihat dan semak di mana yang telah kesalahan yang telah dibuat, dan kamu boleh cuba buat latihan mungkin sehari dua hari selepas itu dan lihat, insyaAllah ada penambahbaikan. Jadi kita gunakan masa yang berbaki ini dengan sentiasa positif, buat apa saja latihan yang kita boleh gunakan masa itu dengan sebaik-baik mungkin. Okey, jom kita sama-sama buat latihan. Seperti yang cikgu sebut tadi, cikgu nak buat latihan trial daripada sejarah kertas 1 menggunakan quizzes. Dan saya nak buat sama-sama latihan bagi trial Terengganu. Jadi cikgu nak tengoklah soalan dia, dan kalau jika berlaku kesalahan dan sebagainya, kita sama-samalah belajar dan tengok apa kesilapan yang saya mungkin lakukan. Okey, trial Terengganu. Okey, jom kita mulakan. Di sini saya akan tutup suara ataupun sound daripada quizzes ini kerana saya akan membaca soalan. Dan okey. Okey, saya memang dah tutup sound lah rupanya. Sebelum ni memang saya tutup sound, dan kita boleh pilih lah. You are playing with 29 other player. Tak kisahlah. Kita sama-sama buat latihan. Okey, soalan pertama. Selepas dasar ekonomi baru berakhir pada tahun 1990, usaha-usaha, wah, ini tidak mengikut soalan yang sebenar lah. Maksudnya susunan soalan ni adalah secara rawak. Okey, tak ada masalah. Sebab apa? Kenapa cikgu cakap begini? Sebab ini adalah DEB dah masuk kepada bab 7 atau 8 tingkatan 5 DEB. Bab 8 tak silap saya, tingkatan 5. Kalau soalan ikut soalan SPM, bab 1 tingkatan 4 akan bermula pada soalan 1 dan soalan 2. Jadi tak ada masalah. Kita sekadar buat latihan. Selepas dasar ekonomi baru berakhir pada tahun,
Usaha-usaha yang dilaksanakan melalui DEB diteruskan melalui Dasar Pembangunan Nasional DPN. Apakah matlamat yang ingin dicapai melalui DPN? Adakah perpaduan melalui pengagihan kekayaan? Saya tak pasti. Kerjasama melalui sistem pendidikan, ini tak ada dalam DPN. Memperkenalkan pertanian dan perindustrian moden, memajukan pertanian masyarakat luar bandar. Adakah perpaduan? Saya rasa dasar DEB ni adalah bagi mengukuhkan perpaduan, kemudian nak agihkan kekayaan sama rata. Apa kata kita cuba satu? Okey, nampaknya jawapan betul di situ. Alhamdulillah, percubaan pertama. Okey, kita lihat kepada soalan kedua. Pada tahun 1928, Kongres Pemuda Indonesia melahirkan Ikrar Sumpah Pemuda berikut dan menjadi tonggak nasionalisme Indonesia. Apakah asas yang terkandung dalam sumpah tersebut? Asas Sumpah Pemuda ini adalah Kongres Pemuda Indonesia, suatu suara ni macam nama lagu. Satu tanah air, mungkin betul satu tanah air sebab Indonesia kan. Satu agama, ini tak mungkinlah sebab agama mungkin ada berlainan agama di situ. Rumpun, satu rumpun. Rumpun ini sekadar Indonesia, belum dikaitkan dengan Malaysia untuk kita, ataupun dikaitkan dengan tanah Melayu untuk kita panggil satu rumpun. Apa kata kita cuba satu tanah air? Okey, masih betul di situ. Ni apa gambar tenuk? Okey, seterusnya. Mengapakah jawatan kuasa pelajaran dapat memupuk perpaduan dalam kalangan rakyat? Mengapa jawatan kuasa pelajaran 1956 ini adalah sebelum kita merdeka? Memupuk perpaduan perlulah melalui kurikulum bercorak kebangsaan. Kenapa cikgu suka gunakan Quizizz? Sebab dia punya jawapan tu besar. Jadi saya direct nampak jawapan yang bersesuaian. Persekolahan mengikut aliran, ini vernakular lah kan. Memperkasakan sekolah bernakula, ini adalah sekolah daripada aliran ialah Cina, Inggeris. Okey, apa kata sistem percuma kepada semua pelajar sistem pendidikan. Tapi kita merujuk pada sebelum kita merdeka, jawatan kuasa pelajaran 1956, kurikulum bercorak kebangsaan dapat memupuk perpaduan. Okey, memang alhamdulillah masih betul di situ. Ni kalau kamu nak main-main, nak power up ke, kamu pilihlah. Cikgu sekadar nak buat latihan. Mengapakah raja-raja Melayu menentang pengenalan Malayan Union? Ini cikgu dah kongsikan dalam perkongsian tentang Malayan Union. Ada 3 video. Menentang penjajahan secara mutlak. Oi, terus jawapan yang ni. Menentang penjajahan secara mutlak. Okey, mengelakkan kemasukan imigran. Ini tak ada kena-mengena kenapa Raja Melayu menentang Malayan Union. Menolak kemasukan budaya luar pun tiada kena-mengena. Membantah pelaksanaan cukai, tiada. Ia kerana Raja-Raja Melayu menentang penjajahan secara mutlak. Okey, ni direct lah, soalan dia direct. Okey, Perang Dunia Pertama 1914 hingga 1918, Perang Dunia Pertama, apakah kesan peperangan berikut terhadap Eropah? Okey, kalau kesan peperangan ini, pakatan tentera dibentuk. Memang dah dibentuklah, pasukan tentera telah dibentuk. Kesan peperangan ini adalah kesan keperluan bahan mentah meningkat. Tak ada kena-mengena, ini bukan cerita ekonomi. Kerjasama antara etnik diperkukuh, tidak bersesuaian. Apa yang saya dapat lihat di sini adalah pemerintahan beraja tamat. Seterusnya, Rundingan London diwakili Raja-Raja Melayu, pemimpin tempatan dan British 1958. Okey, ni rundingan sebelum kita merdeka. Jadi, maklumat berikut berkaitan rundingan London. Apakah hasil rundingan tersebut? Bila kita kata kita nak merdeka, jadi bukanlah pilihan raya umum, bukanlah penubuhan parti perikatan. Ini semasa kita pilihan raya kan? Mengekalkan hak istimewa orang Melayu pun bukan. Ini adalah bagi kita ke arah kemerdekaan, iaitu pemberian taraf berkerajaan sendiri. Okey, setakat ni cikgu menjawab ikut
kefahaman sendirilah, kefahaman setakat mana yang cikgu nampak lah daripada soalan. Perkembangan nasionalisme dalam dan luar negara telah menyemarakkan pergerakan nasionalisme negara kita. Okey, maksudnya kesan daripada perkembangan nasionalisme di luar negara. Jadi apa kesan perkembangan tersebut kepada perjuangan intelektual negara kita? Perjuangan intelektual negara kita. Wah, nampaknya terus nampak jawapan. Ia adalah penubuhan persatuan-persatuan. Golongan intelek telah mula menubuhkan persatuan-persatuan. Tak kira lah golongan intelektual daripada British dan juga golongan intelektual yang belajar di Mesir. Ini penentangan secara sulit ni tak terlibat. Kewujudan perlembagaan setiap negeri lagi tak bersesuaian. Kemunculan persaudaraan sejagat. Ni tak pasti persaudaraan sejagat ni perkataan ni di mana. So saya pilih kepada penubuhan persatuan-persatuan. Okey, ada-ada power up-power up di situ, tapi kita nak teruskan kepada latihan. Okey. Gambar 4 menunjukkan logo kerjasama ASEAN iaitu AFTA, Kawasan Perdagangan Bebas. Bagaimanakah kerjasama ini dilaksanakan? Adalah bila kata kerjasama, kerjasama, adakah dengan cara kita bekerjasama monopoli pasaran barangan? Ini macam negatif ni. Menjamin keselamatan negara, ini tentang ekonomi, tak ada kaitan dengan keselamatan negara lah bagi AFTA. Okey, menambat kadar mata wang. Tambat kadar mata wang supaya mata wang kita tak jatuh. Mengurangkan cukai barangan. Saya kira ini adalah kerjasama yang dilaksanakan oleh AFTA. Okey. Okey, setakat ni 8 soalan, 8 soalan. Apakah faktor yang mempengaruhi penyerahan Sarawak oleh Vinnie Brooke kepada British? Oh, ni soalan yang kerap ditanya. British melantik Gubernur Sarawak, tak ada kena-mengena. Belum lagi, ni faktor yang mempengaruhi penyerahan Sarawak kepada Vinnie Brooke. Satu faktor, faktor Vinnie Brooke dah tua kan, tak ada pewaris. Pelarasan selaras dengan perlembagaan 1941. 1941, perlembagaan ini 1941 adalah dijanjikan penyerahan Sarawak kepada orang-orang Sarawak, bukan diserahkan kepada British. Vinnie Brooke mungkin janji desakan kerajaan British. Jadi ini adalah faktor yang mempengaruhi penyerahan Sarawak oleh Vinnie Brooke. Desakan kerajaan British hendakkan Sarawak. Okey, kena baca soalan tu baik-baik kalau tak kita mungkin jawab yang lain tadi. Okey, Perlembagaan Persekutuan merupakan sistem perundangan tertinggi yang menjadikan Malaysia sebuah negara berdaulat. Apa kepentingan perlembagaan tersebut terhadap warga negara Malaysia? Menjamin keselamatan rakyat, of course, menjamin keselamatan, melicinkan pentadbiran rakyat. Siapa? Satu dan dua. Mengawal pertambahan penduduk, itu tak ada kena-mengena dengan perlembagaan kan. Kita boleh kawal ke berapa ramai rakyat kita, berapa keluarga perlu melahirkan berapa orang kan. Memberikan kebebasan memilih kerakyatan. Perlembagaan kita tak boleh bebas memilih kerakyatan. Kalau kita nak tinggal di Malaysia, kita kekal di Malaysia, kita warga negara Malaysia. Jadi soalannya satu dan dua. Jawapan dia lebih kepada satu dan dua. Alhamdulillah, walaupun dia dah kedudukan jawapan pilihan tadi pun dia telah scramblekan Okey, kita secara spontan je lah kita buat soalan kan. Memang SPM pun kita duduk sorang-sorang, baca baik-baik, jawab soalan dengan teliti. Okey, gambar menunjukkan laungan merdeka oleh Tunku Abdul Rahman sebanyak 7 kali diakhiri dengan 101 das tembakan dilepaskan di Stadium Merdeka pada 31 Ogos. Apakah simbolik 101 das tembakan dilepaskan pada sambutan tersebut? Okey, adakah mengiktiraf Queen Elizabeth sebagai payung negara? Bukan, kita dah merdeka, kita faham kita dah merdeka. Melambangkan sambutan yang gilang gemilang. Adakah ini sekadar simbolik nak menunjukkan sambutan yang gilang gemilang? Jadi kita tanya balik soalan tu pada diri kita supaya kita tak, kita sentiasa fokus pada soalan. Menggambarkan kekuatan pasukan keselamatan. Apa kena mengena pasukan keselamatan dengan simbolik
101 tembakan tu. Ini tak lain tak bukanlah saya kira menandakan persekutuan tanah Melayu yang berdaulat. Tanah Melayu yang berdaulat itu simbolik. Berikut adalah majlis yang dibentuk selepas penubuhan negeri-negeri Melayu Bersekutu 1897. Lama ni cerita dia. Durba. Apakah fungsi majlis tersebut? Adakah membincangkan hal agama dan adat? Ini bukan membincangkan hal agama dan adat sebab Durba ni juga kalau kita lihat gambar Durba dalam buku teks juga melibatkan residen-residen ataupun pegawai penasihat British di tanah Melayu. Menggubal undang-undang persekutuan, kita belum ada lagi persekutuan. Melantik ahli jemaah menteri persekutuan, sama macam tadi, kita tak ada lagi persekutuan. Jadi kalau kita tengok time frame ni, kita akan dapat jawapan. Okey, membincangkan hal ehwal pentadbiran. Ya betul, ada majlis minum-minum kopi. Ada majlis minum-minum teh bersama British. Membincangkan hal ehwal pentadbiran. Okey, jadi cikgu cuba menjawab menggunakan soalan. Apa poin-poin yang diberi dalam soalan? Jemaah menteri terdiri daripada Perdana Menteri dan menteri yang memegang portfolio. Okey, jemaah menteri. Penyataan berikut berkaitan dengan badan eksekutif pada peringkat kerajaan persekutuan. Apa peranan badan eksekutif tersebut? Adakah melaksanakan dasar-dasar negara? Of course lah. Menteri di bawah kementerian perlu melaksanakan dasar-dasar negara. Mengadili pertikaian antara pemerintah dan rakyat. Ini tak perlu. Ini adalah badan kehakiman. Mengadili kan adil. Menggubal undang-undang negara. Yang menggubal undang-undang negara ni adalah di parlimen. Meluluskan sistem cukai baru juga adalah di parlimen. Jadi jemaah menteri iaitu pasukan eksekutif tadi, badan eksekutif melaksanakan apa dasar-dasar negara. Nampaknya kita dapat jawapan berdasarkan soalan tu sendiri. Ferret. Okey, Ferret. Seterusnya soalan ke-14. Pemerintah dan rakyat memainkan peranan penting dalam mengekalkan perpaduan kaum di Malaysia. Pernyataan manakah menerangkan peranan tersebut? Ni peranan pemerintah, ni peranan rakyat. Mewujudkan pentadbiran yang cekap, betul, itu di bawah pemerintah. Rakyat menggubal dasar dan undang-undang. Rakyat tak gubal dasar dan undang-undang, jadi jawapan A itu salah. B, mematuhi undang-undang negara. Pemerintah mematuhi undang-undang negara. Mematuhi undang-undang ni lebih kepada rakyat, juga rakyat. Merangka program perpaduan kaum. Merangka program ni bukan rakyat, ia adalah pemerintah. So B salah. C, memastikan agihan sumber secara adil dan saksama. Betul, ini adalah pemerintah. Melaksanakan undang-undang mengikut perlembagaan negara. Melaksanakan undang-undang tu bukan rakyat. Ia adalah pemerintah ataupun tadi kita kata jemaah menteri tadi kan. D, C salah. D, tapi kamu semasa jawab soalan kertas satu, pastikan kamu gunakan highlighter, pen, cancel jawapan ataupun pangkal jawapan. Gunakan teknik-teknik yang telah dikongsikan oleh guru-guru kamu. Dekat sini cikgu tak boleh nak contek ya. Okey, D, memperuntukkan perbelanjaan untuk program. Okey, itu pemerintah. Rakyat melibatkan diri dalam aktiviti kemasyarakatan. Jadi jawapan ni adalah yang logiknya adalah D. Okey, kita pilih D. Sebab kita baca satu persatu tadi kan. Mana yang bersesuaian? Okey, soalan 15. Jerman telah melanggar syarat-syarat perjanjian Versailles yang ditandatangani pada tahun 1919. Bagaimanakah negara tersebut melanggar? Bagaimanakah Jerman melanggar syarat-syarat perjanjian? Ini adakah menyertai Pakatan Bertiga? Ini memang dah, dia dah memang sertai dah. Pakatan ni mengekspor senjata ke luar negara. Bukan mengekspor senjata tetapi memperkuatkan tentera. Dia memperkuatkan angkatan tentera, membanyakkan lagi, menambahkan lagi tenteranya. Jadi itu telah melanggar syarat-syarat perjanjian Versailles. Soalan ke-16.
Okey, soalan ke-16. Ni gambar ni. Dalam beberapa terayan negeri memang kamu lihatlah gambar yang sama ni. Okey. Mengapakah komunis bertindak demikian? Adakah melindungi penduduk pedalaman? Ni kereta api ada lalu pedalaman. Mengugat proses kemerdekaan. Ni ada kena-mengena ke dengan menggugat proses kemerdekaan? Kita terbalikkan kereta api ni. Memecah belahkan penduduk tempatan. Tak ada kena-mengena. Ini alas melumpuhkan aktiviti ekonomi British kerana kereta api itu mengangkut barangan ataupun biji timah ataupun bahan mentah terus ke pelabuhan. Jadi itu dia sabotaj lah eh. Okey, hoki Piala Dunia, Sukan Commonwealth, Piala Thomas. Maklumat berikut ialah kejayaan Malaysia menganjurkan pelbagai sukan di peringkat serantau dan antarabangsa. Apakah kepentingan penganjuran sukan tersebut terhadap Malaysia? Kita anjurkan memantapkan semangat kenegerian. Ini salah lah ni. Menjamin kebebasan bersuara. Apa kena-mengena dengan sukan? Memupuk semangat perpaduan. Okey, sukan ni lebih kepada memupuk semangat perpaduan. Terus dapat jawapan. Itulah cara bagaimana kita memupuk perpaduan dalam kalangan kaum dan juga bangsa di Malaysia. Jawatan Kuasa Setia Kawan Malaysia ditubuhkan 1961 ni sebelum kita Malaysia. Kita menjadi Persekutuan Malaysia. Semasa persidangan ahli-ahli Parlimen Commonwealth di Singapura. Apakah tujuan penubuhan Jawatan Kuasa Setia Kawan ni? Dia memperkenalkan usaha untuk bergabung menjadi Malaysia, menyediakan rangka Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Mereka tak sediakan perlembagaan ni. Kedua, mengumpul pandangan tentang pembentukan Malaysia. Saya rasa ni lagi logik lah. Dia nak dapatkan pandangan orang Singapura, dia nak dapatkan pandangan Sabah, Sarawak kan, untuk menyertai Malaysia, mencadangkan kuasa autonomi kepada Sabah dan Sarawak. Ini bukan Jawatan Kuasa Setia Kawan. Mengekalkan kuasa imigresen. Jadi ia lebih kepada mengumpulkan pandangan sahaja. Okey, itu betul di situ. You are quite the investigator. Kita kaji dia persoalan tu. Bagaimanakah Malaysia dengan Indonesia menyelesaikan isu tuntutan bertindih Pulau Sipadan dan Ligitan? Soalan ni pun banyak ditanya. Ini adalah melalui Mahkamah Antarabangsa sebab kita melibatkan perairan antarabangsa, kita melibatkan sempadan antarabangsa. Jadi kenalah melalui Mahkamah Antarabangsa. Wow, kita dah hampir ke soalan ke-20. Yang di-Pertuan Agong memperkenalkan pertubuhan Majlis Gerakan Negara Mageran. Antara berikut, yang manakah berkaitan dengan tanggungjawab Mageran? Okey, Mageran ni masa tu kita negara kita darurat. Adakah Mageran mengisytiharkan darurat? Saya kira yang mengisytiharkan darurat bukan Mageran. Yang akan mengisytiharkan darurat adalah yang di-Pertuan Agong. Membenarkan penerbitan akhbar tempatan, ini mungkin tiada kena-mengena lah dengan Mageran. Memajukan ekonomi mungkin tiada kena-mengena sebab saya lebih nak meneka kepada menentukan pentadbiran yang licin dengan adanya Mageran kerana kita direct di bawah yang di-Pertuan Agong semasa darurat dan juga angkatan tentera. Okey, cuba. Okey, alhamdulillah betul tekaan kita tadi. Mengapakah amanah saham nasional dan amanah saham Bumi Putra diperkenalkan? Adakah melahirkan tenaga kerja mahir? Apa kena-mengena dengan saham? Amanah saham kan meningkatkan taraf hidup rakyat pun tak ada kena-mengena dengan amanah saham. Siapa yang boleh menyimpan, dia lah yang dapat menabung kan. Memajukan industri kecil dan sederhana. Mengapakah? Ia adalah untuk menambah pemilikan saham. Nama pun saham nasional, saham Bumi Putra. Okey, setakat ni 21 rasanya macam strike saver. Okey, apakah tujuan, salah ejaan, apa tujuan British memperkenalkan Charter of Justice di negeri-negeri Selat? Adakah memperkukuhkan kedudukan penjajah?
negeri-negeri Selat Melaka, Pulau Pinang, menghapuskan kuasa raja, melindungi penduduk asal, mengukuhkan perpaduan. Ini tak ada kena-mengena mengukuhkan perpaduan, hapuskan kuasa raja negeri Selat ini sebelum Malayan Union lagi eh. Kalau cikgu-cikgu teka mengukuhkan kedudukan penjajah, oh, salah di situ. Ia melindungi penduduk asal. Melindungi penduduk asal. Okey. Ada satu silap di situ. Tak ada masalah. Teruskan. Sultan dan pembesar rakyat. Dalam hierarki ini, Sultan akan menjamin kesejahteraan rakyat Melaka. Sebagai timbal baliknya, apa peranan rakyat? Peranan rakyat menumpahkan taat setia. Betul? Satu betul. Siapa tak ada satu salah. Mematuhi undang-undang. Rakyat perlu mematuhi undang-undang sampai sekarang. So, satu dan dua tu betul. Mengesahkan arahan Sultan. Mengesahkan arahan Sultan. Adakah rakyat mengesahkan arahan Sultan? Ini tak perlu. Tiga ni siapa ada tiga salah. Kuning dan merah salah. Meluaskan wilayah pengaruh. Peranan rakyat meluaskan wilayah pengaruh tu bukan tugas rakyat. So, satu dan dua. So, soalan tu direct lah. Kalau melalui latihan, insyaAllah kita memang boleh jawab. Okey, soalan ke-24. Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu 1957 dipinda pada tahun 1963. Ini atas sebab kita menjadi Persekutuan Malaysia, dan 1965 atas sebab Singapura keluar daripada Persekutuan Malaysia. Apakah rasional pindaan tersebut? Rasionalnya secara logiknya mengekalkan keluhuran perlembagaan, perubahan politik dalam negara. Saya kira ni lah kita ada perubahan politik ni. Kita bergabung menjadi Persekutuan Malaysia 1963, perubahan politik. Kemudian 1965, Singapura keluar daripada Malaysia. So, jawapannya yang hijau. Desakan daripada kerajaan British. Kita masa ni dah memang merdeka. Kita tak ada dipantau oleh pihak British atas permintaan Raja-Raja Melayu. Rasional permintaan tak ada kena-mengena lah dengan Majlis Raja-Raja Melayu. Okey, kita cuba. Perubahan politik dalam negara. Okey, jawapan memang betul di situ. Dasar perubahan pada perkembangan pertama, dasar menjalinkan hubungan dengan negara lain tanpa ideologi dalam perkembangan kedua. Jadi, raja berkaitan dengan perkembangan dasar luar Malaysia. Mengapakah perubahan tersebut berlaku? Okey, perubahan dasar luar Malaysia ini adakah kerana kejatuhan harga komoditi? Ini lebih kepada dasar kerajaan, tiada kaitan dengan ekonomi, melindungi kepentingan nasional. Ini kalau ikut lagu memang adalah melindungi kepentingan nasional. Mendukung arahan kuasa besar dunia. Kita tak diarahkan oleh sesiapa, kita negara yang merdeka. Menghapuskan pengaruh komunis. Ini tak ada kaitan dengan ideologi. Menjalin hubungan tanpa ideologi ni, kita tak menghapuskan komunis. Malah kita pada masa itu berhubung juga dengan Korea Utara yang juga adalah mempunyai pengaruh komunis. Okey, jadi ia adalah melindungi kepentingan nasional negara kita. Okey, setakat ni satu salah. Antara berikut perkara manakah yang terletak di bawah bidang kuasa dalam senarai bersama? Senarai bersama maksudnya di senarai persekutuan pun ada, di senarai negeri pun ada. Jadi kalau satu pelajaran, pelajaran ini adalah senarai persekutuan. Persekutuan. Jadi siapa ada satu salah. Maksudnya kuning dan merah salah. Kita nak senarai bersama. Okey. Keselamatan dalam negeri itu adalah senarai persekutuan. Jadi siapa yang ada empat juga salah. Jadi jawapannya lebih kepada dua dan tiga. Perumahan, kebudayaan dan sukan. Jadi kita kena ambil tahu sikitlah senarai persekutuan. Kalau kita dapat senarai persekutuan tu, kita bolehlah meneka jawapannya. Logo slogan di bawah telah dilancarkan pada tahun 1960 untuk mengukuh pembinaan masyarakat
yang bersatu padu melalui bahasa, bahasa jiwa bangsa. Bagaimanakah bahasa Melayu dapat dimartabatkan sebagai bahasa rasmi dan bahasa ilmu? Adakah pengenalan dasar kebudayaan kebangsaan? Bahasa rasmi tiada kaitan penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka. Mungkin ia menubuhkan institusi pengajian tinggi swasta? Bukan. Mengiktiraf institusi pendidikan antarabangsa. Ia lebih kepada penubuhan Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadual 1 merupakan usaha orang Melayu menentang Malayan Union. 1947, Kongres Melayu Kelab Sultan Sulaiman. Ini kongres pertama di Selangor. Jadi, apakah kesan peristiwa? Adakah Persatuan Melayu semakin berkembang? Masa ni Persatuan Melayu memang dah ada pemulauan terhadap Malayan Union, penubuhan UMNO, pengiktirafan golongan radikal. Saya lebih kepada penubuhan UMNO sebab masa inilah kongres pertama orang Melayu di Selangor dan juga dirasmikan oleh Sultan Selangor, dan kebetulan saya pun ada buat video berkenaan ini. So penubuhan UMNO, Alhamdulillah, betul lah, penubuhan UMNO. Okey, seterusnya. Soalan 29. Maklumat berikut berkaitan dengan kerjasama sosioekonomi kerajaan pusat dan kerajaan negeri melalui pembangunan koridor wilayah berlandaskan projek pembangunan tahun 2007. Tahun rancangan pembangunan wilayah ekonomi Pantai Timur, East Coast Economic Region. Bagaimanakah peranan kerajaan negeri mencapai matlamat tersebut? Okey, kalau nak buat projek pembangunan, kerajaan negeri adakah penyediakan buruh? Tak semestinya, tapi lebih kepada penyediaan tanah. Kerajaan negeri akan membantu semua aspek pembangunan daripada penyediaan kawasan dan penyediaan tanah. Yang ni direct lah jawapan dia. Cuma nampak direct. Okey. Soalan 30. Mengapakah Kabinet Pertama Persekutuan Tanah Melayu 1955 penting kepada negara kita? Kabinet pertama ni selepas mereka memenangi pilihan raya 1955, adakah menunjukkan kompromi antara kaum? Bertambah kuasa pesuruh jaya tinggi? Bertambah, ini macam tak logik. Mengukuhkan kuasa raja-raja Melayu pun tak logik. Penyatuan parti politik, memang parti politik dah bersatu sebelum tu. Sebab kita ada pilihan raya 1955. Ini adalah menunjukkan penyatu paduan kaum, kompromi, saling bertolak ansur sebenarnya. Kabinet pertama ni terdiri daripada berbilang kaum. So, betul. Alhamdulillah. Okey. Seterusnya, ni best lah kalau mat quizzes kita ada redemption kan. Kalau dalam SPM, kita kena jawab soalan tu betul-betul sebab kita tak pasti mana yang kita dah buat betul ataupun buat salah. Kat sini tadi sebenarnya apakah tujuan British memperkenalkan Charter of Justice di negeri-negeri selat? Ia adalah bagi melindungi penduduk asal. Melindungi. Kenapa dikaitkan dengan melindungi? Charter of Justice ni macam badan kehakiman. Badan kehakiman maksudnya menjamin keadilan penduduk asal. Penduduk asal di negeri-negeri selat. Okeylah. Of course lah, dah betul sebab dah nampak tadi jawapan dia, betul tak? So itulah tujuan kita buat latihan berkali-kali supaya kita nampak apa kesilapan yang kita buat. Okey, dan kita cubalah perbaiki selagi kita ada masa. Okey, tarikh 25 Julai 1946, ahli jawatankuasa ini sebelum kita Persekutuan Tanah Melayu 1948 time frame dia. Pemimpin UMNO, wakil raja-raja Melayu, pegawai kanan British. Okey. Soalan, maklumat berikut berkaitan jawatan kuasa kerja telah ditubuhkan pada tahun 1946. Apa tujuan penubuhan jawatan kuasa tersebut? Adakah merangka asas perjanjian persekutuan? Saya kira inilah jawapannya sebab
1946 dia dah hampir kepada Persekutuan Tanah Melayu. 1948, jadi ini adalah bagi merangka asas perjanjian persekutuan. Kita tengok pilihan jawapan, membentuk perlembagaan Malayan Union. No, no, no. Ini dah ceritanya dah selepas Malayan Union. Raja-raja Melayu, rakyat ataupun penduduk Tanah Melayu telah memberi tentangan kepada Malayan Union. Mengawal kemasukan golongan radikal. Tiada kaitan jawatan kuasa kerja ni tak mengawal kemasukan golongan radikal. Membincangkan bidang kuasa raja. Masa ni kita tak bincangkan bidang kuasa raja kerana raja telah diberi kuasa dalam perlembagaan persekutuan nanti. Okey, jadi ia adalah merangka asas perjanjian persekutuan. Okey, kalau boleh kita fahamkan time frame dia. Time frame Okey, soalan 32. Malay National Bank, Bank Negara Kuang Yik Bank. Oh, ni bank-bank yang awal lah Apakah kepentingan penubuhan institusi keuangan tempatan berikut? Adakah menjana kekayaan melalui pelaburan? Ni kita baru nak simpan duit kita belum melabur lagi ni. Menerima pengalaman dalam perbankan mungkin menggalakkan kestabilan keuangan mungkin juga mewujudkan persaingan sihat dalam industri. Industri apa? Industri keuangan. Katakan ini adalah bank-bank awal di Tanah Melayu, maka saya cuba menimba pengalaman dalam perbankan. Sebelah je jawapan dia. Menggalakkan kestabilan keuangan. Mengapakah British bersetuju menggantikan Malayan Union dengan Persekutuan Tanah Melayu 1948? Kenapa? Adakah pengaruh daripada orang dagang? Perpaduan dalam kalangan orang Melayu? Ini mungkin. Pembubaran Majlis Mesyuarat Negeri? Tiada kena-mengena. Penentangan golongan radikal. Masa Malayan Union, kita tiada cerita tentang penentangan golongan radikal. Ini masa kita Persekutuan Tanah Melayu, barulah ada penentangan golongan radikal ni kerana tak dipanggil sama dalam mesyuarat tersebut. Ini adalah perpaduan dalam kalangan orang Melayu. Ini yang menyebabkan British bersetuju. Perpaduan dalam kalangan orang Melayu termasuk dengan raja-raja Melayu. Okey. So dengan sedikit kefahaman yang ada, bolehlah kita menjawab soalan objektif. OIC 6 Commonwealth. Senarai berikut adalah pertubuhan antarabangsa yang disertai oleh Malaysia. Apakah faedah yang Malaysia perolehi dalam pertubuhan tersebut? Ekonomi maju. Majulah sebab ada bantuan OIC, negara-negara berkecuali, Commonwealth, ekonomi kita boleh maju. Dua, keselamatan terjamin. Of course, keselamatan terjamin sebab kita ada bantuan pertahanan juga dan daripada Commonwealth. Bantuan keuangan, tak pasti. Identiti bangsa mantap. Kita bukan dapatkan bantuan keuangan. Kita lebih untuk mendapatkan khidmat nasihat. Khidmat nasihat, contoh OIC, kita ada Universiti Islam Antarabangsa. Kemudian kita ada Perbankan Islam. Itu macam khidmat nasihat lah. Okey, satu dan dua. Teka satu dan dua. Okey, jawapan betul. Soalan 35. Pilihan raya Majlis Perbandaran Georgetown 1951, itu yang pertama. Kemudian kita pergi Perbandaran Kuala Lumpur 52. Kemudian 54. 54 ni di Terengganu. Tak silap saya, di Terengganu. Pilihan raya negeri. Kemudian barulah kita pergi kepada pilihan raya persekutuan 1955. Jadi apa kata kita teka ia adalah pilihan raya negeri. Negeri Terengganu tak silap saya. Yeay. Betul di situ. Okey, 36. Bagaimanakah Kesultanan Johor Riau meneruskan ciri-ciri negara bangsa dari Kesultanan Melayu Melaka? Adakah dengan menjaga hubungan dengan Kerajaan Melayu Kedah,
ciri-ciri negara bangsa meluaskan wilayah pengaruh Sriwijaya. Ini selepas Kesultanan Melayu Melaka Johor Riau ni selepas Kesultanan Melayu Melaka runtuh, menekankan kepentingan Islam. Ini saya kira inilah jawapannya, sebab Kesultanan Melayu Melaka ni menekankan kepentingan Islam. Jadi ciri-ciri negara bangsa yang diteruskan adalah tentang agama. Okey. Jadi seterusnya soalan ke-37, mengapakah keahlian suruhan perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu terdiri daripada tokoh-tokoh luar negara? Tokoh-tokoh luar negara ini adalah Suruhanjaya Perlembagaan, juga dikenali sebagai Suruhanjaya RAID. Jadi kenapa adanya tokoh-tokoh daripada luar negara seperti Tuan Abdul Malik, Tuan Hamid, Suruhanjaya Lord RAID sendiri? Ia bukan bagi menjaga keamanan, ia bagi menjamin keadilan. Keadilanlah, sebab tu kita panggil orang-orang luar, dan mereka terdiri daripada bekas-bekas hakim mahkamah negara-negara Commonwealth. Okey. So, ia adalah bagi menjamin keadilan. Okey, tu memang jawapan tu, sebab ialah cikgu tahu sebab dia kan. Pada 20 Januari 1963, Dr. Subandrio, Menteri Luar Indonesia, mengumumkan dasar konfrontasi terhadap Malaysia. Mengapakah Indonesia bertindak demikian? Penguasaan kekuatan senjata, ni dasar konfrontasi ni bukan. Desakan penjajahan barat tak ada kena-mengena dengan Indonesia. Hasil referendum merakyat, kalau perkataan referendum ni kita kaitkan dengan Singapura, mengancam kedaulatan negara. Ini kerana apabila tanah Melayu mengumumkan ingin bergabung menjadi Malaysia, maka Indonesia mengatakan itu adalah satu dasar mengancam kedaulatan negara Indonesia. Salah satu cara mengancam. Jadi kita tak ada kena-mengena dengan konfrontasi tu. Indonesia yang memulakan konfrontasi. Tuan, komunis mula membunuh orang awam di negeri ini. Ya benar, kerajaan Malaysia telah berusaha mengatasi ancaman tersebut. Kita tengok soalan. Dialog berikut menggambarkan situasi ancaman komunis di Sarawak. Apakah usaha yang dilakukan oleh kerajaan Malaysia dalam mengatasi ancaman tersebut? Adakah strategi counter insurgency mengatasi ancaman di Sarawak? Sarawak ni cikgu ambil operasi Hammer. Kalau kamu tengok peta, dan juga ialah sebab saya ingat, sebab saya ada letakkan Hammer 1 dekat kawasan 1, kawasan 2, kawasan 3 di Sarawak, dalam peta Sarawak. Jadi cikgu teka operasi Hammer. Okey. Ha, dan jawapannya betul. Ha, kamu tengoklah peta tu, kamu tengok mana kawasan 1, kawasan 2, kawasan 3, sebab Sarawak tu kawasan yang besar. Okey, kita dah sampai kepada soalan ke-40. Darurat memberi kesan jangka panjang terhadap negara kita dari aspek politik dan sosioekonomi. Penakmatan zaman darurat di seluruh negara berkuat kuasa mulai 31 Julai 1960. Dengan itu, berakhirlah zaman darurat yang berlangsung selama 12 tahun di negara kita. Kita lihat soalan. Apakah peristiwa yang dapat dikaitkan dengan kesan darurat di atas? Adakah Parti Komunis Malaya menerima syarat rundingan baling? Ini memang tak ada lah. Mereka tak terima syarat rundingan baling supaya menyerahkan senjata. Tak ada. Memperkenalkan rancangan ekonomi. Kesan darurat. Kita memperkenalkan rancangan ekonomi. Rasanya tak ada. Tindakan konfrontasi, kesan dikaitkan dengan darurat komunis pun tak ada. Ia lebih kepada ke arah rundingan kemerdekaan dipercepatkan. Ini adalah satu usaha, sebab semasa kita merdeka pun kita masih dalam keadaan darurat. Ini 1960 ni kan? Kita merdeka pun kita masih dalam keadaan darurat. Okey, kita cuba. Okey, nampaknya cikgu dah menjawab sebanyak 40 soalan dan dia bagilah redemption ni tadi. Apakah kepentingan penubuhan institusi keuangan tempatan tersebut?
Tadi cikgu pilih menimba pengalaman dalam perbankan. Itu salahlah. Ia adalah bagi menggalakkan kestabilan keuangan. So, ni kalau bagus, ada dalam SPM bagus. Sebab tu kan kalau kita exam secara online kan, bolehlah kita ada, yang ada masa tu kita tukar-tukar-tukar. Tak kisahlah rank ke berapa. Yang pastinya untuk niat saya untuk mengadakan ulang kaji ni selesai. Okey. Macam ni eh. Macam ni tadi, kalau kamu buat latihan, pastikan masa yang kamu ambil tu kurang daripada 55 saat. Sebab apa, 40 soalan kamu akan ambil masa untuk 1 jam tempoh menyelesaikan peperiksaan bagi kertas 1. Jadi macam cikgu, cikgu ambil masa lebih sebab apa, saya membaca, saya menerangkan. So memang ambil sedikit masa lah. Okey, jadi jangan lupa dapatkan juga link-link yang berada di bahagian description untuk buat latihan secara kendiri selagi kita ada masa. Okey, terima kasih kerana sudi bersama-sama dengan cikgu sehingga ke akhir perbincangan ini. Jangan lupa like, share dan subscribe channel ini supaya kamu menerima info-info ataupun maklumat-maklumat berkaitan dengan sejarah. Okey, kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam Kaizen, Continuous Improvement.